Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabies Keland. Zafrul Zafrul tak habis-habis anda cuba hendak mengelirukan rakyat di luar sana berhubung dengan perjanjian antara Trump dan juga Anwar, perjanjian syaitan itu. Hari ini anda ulang lagi mempersoalkan celah mana USA menghalang Malaysia daripada melakukan kerjasama dagangan dengan mana-mana negara lain. Anda berikan contoh dekat Facebook anda, tetapi macam biasa contoh anda itu memang langsung tersasar, langsung tak boleh pakai dan nampak sangat anda lose the plot. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Rasa-rasanya dah dua hari juga saya tidak begitu menyentuh berkenaan dengan isu perjanjian Ah uh, syaitan antara Anwar dengan Trump ialah kita banyak sentuh tentang isu jeneral rangsi and then kemudian isu Sisilo Bamba Yudhoyono and then kemudiannya kita sentuh berkenaan sedikit lah pasal PRN Sabah dan sebagainya tetapi pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian Tengku Zafrul kembali. Ha, Tengku Zafrul, menteri MITI yang bakal dan akan habis kontrak selaku senator itu buat hal lagi. Kali ini dekat perkongsian Facebook dia yang terbaru pada petang tadilah kan. Dia telah mengeluarkan satu kenyataan atau lebih tepat lagi satu soalan. Mana ada Amerika Syarikat menghalang kerjasama Malaysia dengan mana-mana negara lain. Mana ada Amerika Syarikat menghalang Malaysia daripada berdagang dengan negara lain. Oh, uh, nak dunia total sekalian. Nak tahu tak apa contoh yang dibagi dekat Facebook dia tu? Ya, dia memberikan contoh di mana pada hari ini telah termeterai satu perjanjian dan juga satu kerjasama yang terkini lah berkaitan dengan European Malaysian Chamber of Commerce ataupun Eurocham yang pada hari ini Tegu Zafrul mengucapkan tahniah kepada Donald Skrati sebagai pengurusi Eurocham yang terbaru. Di mana kata Tegu Zafrul, ini merupakan satu kerjasama yang begitu hebat antara Malaysia dan Eropah yang telah terjalin sekian lama. Dan secara asasnya, kata Tugia ini membuktikan yang Amerika Syarikat tidak menghalang kita, tidak menghalang Malaysia daripada berdagang dengan mana-mana pihak negara-negara lain dekat dunia ini. So, no such thing yang kita menggadaikan kedaulatan kita. macam itulah lebih kurang, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sebelum saya hendak mengulas berkenaan dengan kenyataan Zafrul itu, izinkan saya sebut di sini. Zafrul, you are misleading people. Anda telah mengelirukan orang. Anda telah membuat naratif yang pelik-pelik dan langsung tersasar. Kenapa saya cakap macam tu? Izinkan saya jelaskan kepada anda. Sekarang ini, kita tengok eh. Apa yang dikongsikan oleh Zafrul ialah antara European Malaysian Chambers of Commerce. ya yeah? European Malaysian, Eropah Malaysia. Saya nak tanya anda, Amerika Syarikat pernah tak ada masalah dengan negara-negara Eropah? Pernah tak Amerika Syarikat menganggap bahawa negara-negara Eropah itu merupakan ancaman kepada keselamatan ataupun ekonomi Amerika Syarikat? Pernah atau tidak? Jawapannya tak pernah. Jadi sekarang ini saya nak bawa anda balik kepada perkara 5.1.1 dalam perjanjian syaitan antara Anwar dengan Trump itu. Iaitulah di situ tertera dia punya qualifying dia jika Amerika Syarikat merasakan mana-mana pihak ketiga itu membawa satu kata apa concern keselamatan ataupun satu um, ancaman kepada keselamatan dan juga ekonomi Amerika Syarikat maka dia akan sanction dan sebagainya so kita pun kita ikut bla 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 saya rasa tak hurai pasal tu lah kan dan ada juga 3.3 kalau kita nak buat trade agreement dengan siapa kan trade digital dengan siapa dengan negara-negara mana-mana yang mengancam keselamatan US kita kena consult US dulu okey kalau anda tengok perjanjian itu tuan-tuan dan puan-puan, anda akan dapati setiap kali kita hendak mengadakan kerjasama dagangan dengan mana-mana pihak yang kata kunci utamanya boleh yang Amerika Syarikat lihat mengancam keselamatan dan ekonomi Amerika dan kita kena konsult Amerika. Nampak? Kita kena ikut cakap dia, kena tanya pandangan dia, kena minta izin dia. Keyword dia ialah negara pihak ketiga itu mengancam keselamatan dan juga ekonomi Amerika. Europe tak ancam keselamatan mereka. Europe tak mengancam ekonomi Amerika. Sedangkan Europe dengan mereka itu geng. So, sebenarnya perjanjian itu, tuan-tuan dan perempuan, directly ditujukan kepada hubungan dengan kita dengan China. Sekarang isu utama Amerika Syarikat ialah China. Lebihnya kepada China sebab sekarang ini Amerika Syarikat beranggapan yang China lah merupakan pesaing utama dari segi keselamatan dan juga ekonomi Amerika. Itu saja. So sekarang ini, bila kau sebut perjanjian antara Europe dengan Malaysia adakah itu akan mengancam keselamatan mereka? Confirm lah tak? Adakah itu akan mengancam ekonomi mereka? Confirm lah tak? So kalau benda itu tidak mengancam, Amerika Syarikat, buat apa mereka nak minta kita sanction sekali ke ataupun uh, kita kena kosak dengan apa-apa ke? Sebab negara itu tidak mengancam keselamatan mereka. Nampak kat situ? That is the main point. Kena ingat Zafrul eh, ayat dalam perjanjian itu if United States considers that third party to be a threat, okay, uh, regarding US punya uh, security and economic concern. Nampak kat situ? So, itu point dia. Jadi, itulah. Point utama itu pun dah tersasar sebenarnya. Tengku Zafrul gagal untuk mencerakinkan maksud sebenar perjanjian itu kalau ikutkan. Dia punya ayat tu jelas harfiah, ya, bukannya kita gali. Kita bukan macam Zafrul kata, oh ayat tu dia tak sebut macam tu tapi bunga-bunga macam tu. Tak. Dalam perjanjian itu, itulah yang disebut. Kalau negara itu mengancam Amerika Syarikat punya keselamatan ekonomi, dan kita kena konsult, kita kena tanya, kita kena minta kebenaran, kita kena ikut cakap dia. Nampak kat situ Zafrul? But, itu pasal perjanjian. The main thing kat sini, Zafrul, ialah perjanjian itu masih belum dikuatkuasakan lagi sekarang. Takkan kau tak tahu Zafrul? dan agreement is not yet forced. Perjanjian itu belum lagi dikuatkuasakan. Sebab apa? Tengoklah dekat perkara tujuh tu. Dia kata perjanjian ini akan berkuat kuasa 60 hari selepas kedua-dua negara menyelesaikan urusan-urusan berkaitan dengan perubahan undang-undang dan perlembagaan untuk disesuaikan dengan perjanjian ini. Nampak ke situ? So sekarang ini Malaysia masih lagi belum ubah undang-undang ataupun adjust undang-undang dan akta dia untuk disesuaikan dengan perjanjian ini. So selagi kita belum adjust benda itu, selagi belum kita maklumkan ke US, okay US aku dah bersedia, aku dah adjust itu, adjust ini whatsoever. So 60 hari selepas tarikh Malaysia kata dia dah standby dan barulah ianya akan dikuatkuasakan. Ada perjanjian. So sekarang ini, kita bukan sekadar dalam grace period. Kita masih belum buat apa-apa tindakan tanda undang-undang kita pun. Belum dibentangkan lagi. Belum nak selesaikan apa-apa lagi. Jadi sekarang ini, nak pendekkan cerita, perjanjian ini belum dikuatkuasakan. Bila perjanjian itu masih belum dikuatkuasakan, US tak bolehlah nak halang kita buat kerjasama dengan siapa pun. It's not yet. Belum lagi. Nampak? Allahuakbar. Zafrul, come on lah. Kau menteri kot. Dan kau sebenarnya menteri, merupakan antara orang kuat bank, CEO bank. Takkanlah benda sensi ini kau tak tahu. Betullah cakap orang. Orang bijak pandai macam mana pun, bila dah masuk madani, terus jadi bongok masalahnya. Allah Allahuakbar. Minta maaflah cakap. Tetapi, tetapi, kalau Zafrul nak bukti betapa perjanjian ini sebenarnya akan mencengkam Malaysia dan menjadikan Malaysia sebagai America's bitch... Anda tengok kenyataan yang dikeluarkan oleh Tok Mat Hassan. Sebelum ini, pada tahun lepas bulan Malaysia dok canang kita tengah berusaha untuk menjadi sebahagian daripada anggota BRICS. Ingat tak? Ada artikel dia, Malaysia tengah berusaha untuk melobi masuk sebagai salah sebuah anggota BRICS. Dan kemudian pada 2 November 2025, Duta mereka Syarikat, Advocate Kagan, telah memberikan amaran ada garisan merah yang Malaysia tak boleh langgar berkait dengan perjanjian itu. Kerjasama dengan siapa? That is a red line that you cannot cross. Kalau kau cross, Trump akan marah. Dua hari selepas itu dekat parlimen, Tok Mahasan kata apa? Dia kata setakat ini, Malaysia content untuk kekal sebagai partner sahaja untuk BRICS. Tak lagi bersungguh-sungguh nak join BRICS. Tak lagi bersungguh-sungguh nak menganggotai BRICS. Cuma sekarang content sebagai partner sahaja dua hari selepas Edgar Kagan mengakukan uh, ugutan ataupun ancaman tersebut. Nampak tak guys tu tuan-tuan sekalian? Itu bukti yang jelas betapa Malaysia semakin lama semakin berada di bawah genggaman Amerika Syarikat. Kalau itu tak jadi bukti kepada anda Wahid Zafrul betapa kedaulatan negara kita ini makin lama makin goyah dan tunggang terbalik Pah, tak tahu cakap apalah kan. Tapi saya tahu, akan ada orang cukai kata, eh Papa Berry, itu tidak membuktikan apa-apa. Itu tak membuktikan yang kedaulatan kita terjejas. Dan saya nak tanya anda, apa alasan utama bila tahun lepas Anwar sendiri cakap yang kita memang nak lobby untuk jadi anggota BRICS, tengok-tengok dua hari selepas duta mereka Syarikat itu bagi warning, tiba-tiba kita kata uh, kita belum lagi kat nak nak jadi dia punya ahli, nak jadi anggota BRICS, kita content itu sebagai partner je. Apa alasan dia? Boleh jawab tak benda tu? Tapi itulah, kepada Zafrul, tolong jangan bawa naratif yang pelik-pelik. Saya faham. Anda punya tempoh sebagai senator dah habis. Selepas ini bukan masalah anda lagi dah. Bukan masalah anda lagi. Anda tak fikir dah. Orang lain yang akan mengimikul masalah yang anda tengah buat pada ketika ini. Tetapi jangan ingat selagi anda bersuara, selagi itu kita akan diam. Kita akan terus bersuara menentang segala kecelaruan dan kekeliruan yang anda cuba tanamkan dalam masyarakat berkenaan dengan perjanjian syaitan ini. Ada satu lagi benda yang ingin saya kongsikan tetapi itu untuk video yang akan datang. Panjang cerita dia. But until then, Zafrul, remember, I have my eyes. I have my four eyes towards you. Don't pray, pray.